아닙니다. 아, 오케이. 아닙니다. 오케이, thank you so much. What's up, Ryan? 와사비. 오케이, thank you. 자, 그다. 오늘 이렇게 만나주려 마이. 아, 네. Thank you, 장 마이. 네. 내가 메스케 나 쓸모. 나 세게 나 포니 에 미네랄 레다 하 타마 케기레 트라마 케데로 오케이 나시 lemak kuku daubi serai ni sedap. So pak mari belakang ada dekat depan apa ni depan car wash, depan car wash automatic sebelum balap poli ke pagi, sebelum balap poli ke pagi pak mari dah. Jadi apa sedap sangat tu, boleh mari memang lah. Okey. Nasi lemak je ni. Sambal sambal kan lah. Sepak kalau lupa ke tak? Wih, kalau lupa. Malu nak lupa lagi ni lari boleh kira ni. Beres hak cek. Dek, comel sikit nasi lemak. Comel. Dah, dah pun. Dah, beres. Haa, mari jauh-jauh ni. Mari nak makan nasi lemak Z. Tapi puas hati. Haa, nasi lemak ayam dengan sambal udang. Haa, sambal udang. Haa, udang pisah lagi, original lagi kata. Terang makan dekat Haji, sedap. Sedap je. Dek, Kak Haji mari lewat malam. Dah tutup kedai, mari selalu makan nasi lemak mana ni. Ngidek kata. Dek. Haa, ni Abi, Kak Haji. Makan, haa, sedap recommend nasi lemak where. Oh, betul. Jadi, terang. Haa, sedap be. Sedap deh. Sama udah ada. Sama udah sultan. Hok mana nak mari boleh mari. Kedai we. Kak Haji pun sapa dah. Orang Sahu Kota Baru sapa dah. Set-set lain kena sapa juga. Kita awak boleh makan ni deh. Sedap lah si lemak kedai we ni. Habis lah ni baru ambil video. Dah lah. Makan hari ni lah. Hari ni cari pun nak nasi lemak. Memang terbaik. Nasi lemak kedai ni. Kedah kedah well memang sedap kan, memang terbaik. Wow, terima kasih sih Anik. Anik tak Anik kenyata sedap, sedap kan. Kesat ti api dah tu kan, belak-belak api dah tu kan. Okey, tak tahu kali ke berapa nak mai kedah nasi rawen ni. Nasi lemak dah bisa kau bisa memang sedap. Nanti tahu. Tak tunggu berkali-kali makin makin pun tak ha, rating. Tak semua. Terima kasih Hani. Merah aja goreng dia sedap. Betul. Belum sedap kalau ada nasi. Berapa memel lemak, berapa ada tak lembek. Sedap rasa. Sedap rasa, right. Thank you, Berah Hani. Nasi lemak goreng ni nasi dia lemak. Sambal dia sedap. Lepas tu air dia ni berempah. Berempah. Dek, sedap terbaik. Nasi lemak weh memang sedap. Dek. Kena terang lah kau. Bereh. Sambal sotong memang eh. Memang eh. Kemang? Sedap lah, mak besek. Sedap dek. Terang dek kemang. Bereh. Okey.